kalau kita bercakap, maka itu menggambarkan karakter kita. Karakter kita yang 80% karakter kita terbina di situ. Bercakap dengan santun, dengan baik, dengan cermat. Okey, ini kekuatan yang nak dibangun. Kemudian kita kata bercakap dengan benar. Okey, bercakap dengan benar. Bercakap dengan benar juga dapat dilihat daripada cara kita bercakap. Tadi kita kata bercakap dengan baik. Kedua, bercakap dengan benar. Jangan kata orang tak tahu yang kita ini bercakap benar ke tak benar. Okey, benar ke tak benar. Ini kekuatan. Kemudian kita kata bercakap bercakap dengan justice, bercakap dengan kejujuran, bercakap dengan keikhlasan juga dapat dikesan daripada cara kita bercakap. Ketiga, kata-kata bercakap dengan graciously, artinya bercakap dengan cara yang sangat tersusun. Itu juga dapat dikesan. Dapat dikesan daripada cara kita bercakap. Kemudian kita kata kejujuran kita juga. Faithfully, atau kita kata kejujuran kita, kebenaran kita, keikhlasan kita dapat juga dirasakan orang dalam masa kita bercakap. Kemudian apa lagi yang kita nampak ditampilkan dalam percakapan? Dalam percakapan juga kita menggambarkan politely. Artinya kita lah orang yang paling polite, orang yang paling banyak tinggi santunnya. Kalau bercakapnya sangatlah tersusun, sangatlah lembut, sangatlah mendorong, maka kita kata bercakaplah dengan lembut. Sebab itu kita kata kalau ketika Nabi Musa diminta untuk bercakap atau berjumpa dengan Fir'aun. Okay, Nabi kata aku takut seorang, aku nak bagi aku seorang lagi. Maka dibagikanlah sahabatnya, maknanya dah 2 orang. Okay? Maka kekuatan yang kita nak angkat, apa pesan Allah? Walaupun Firaun itu adalah manusia paling durhaka. Durhaka nombor 1 dengan Allah. Sampai mengaku yang dia itu Tuhan. Bayangkan, nak bercakap dengan orang yang paling Allah benci pun. Okay? Nak bercakap dengan orang yang paling Allah murka pun. Okay? Apa dipesan Allah pada Nabi Musa? Okay? Maka belajarlah kamu bercakaplah dengan Fir'aun dengan lembut, dengan santun. Ini kalau kita kata kita dia jahat macam Fir'aun. Tak ada kerjanya bunuh orang, pancung aja dapat bayi. Ini contoh-contoh betapa kejamnya Fir'aun. Okay, takut sangat tahtanya. Siapa saja ibu yang mengandung ditunggu, dijaga lahirnya. Kalau laki-laki piung pancung terus. Ini satu daripada kekejaman yang paling tinggi di dunia. Sebab itu sekali lagi mari kita melihat, kalau bercakaplah dengan penuh hormat, cakaplah dengan penuh polite, bercakaplah dengan penuh santun. Kemudian kita kata, dalam percakapan kita juga orang dapat mengesan sama ada kita berbohong atau tidak. Bercakaplah tanpa perlu berbohong. No lie. No lie. Tak ada bohong. Okey, kalau rasa-rasa nak bohong tak payah bercakap. Kerana nilai yang tak ada di sisi Allah. Kalau kata kita nak bangun karakter yang baik, kita nak menjawat jawatan yang baik, kita katanya ada kelulusan yang baik, tetapi penampilan pertuturan yang tidak menunjukkan dia seorang yang jujur, maka perkataannya saja, ayatnya saja, isinya saja boleh dinilai sama ada dia berbohong ataupun sebaliknya. Dan akhir sekali, okey, apalagi yang dapat dilihat daripada yang perlu dibina dalam komunikasi kita adalah apa yang dikatakan gently. Gently artinya apa? Menghormati orang lain sebagaimana dia mahu dihormati. Gentle, santun, lembut, baik, jujur, apa lagi tadi? Okay? Membahagiakan, jelas. Okay? Ini di antara ciri-ciri. Mengapa karakter-karakter ini penting, kata di Hasan Al-Banna?
Kerana bila kita jumpa orang, kita akan bercakap. Dan bila kita bercakap, orang nilai kita. Jadi apa yang dinilai tadi? Dinilai baiknya kita, dinilai jujurnya kita, dinilai ikhlasnya kita, dinilai benar atau tidaknya cakap kita, dinilai kita ni orangnya setia ke tidak, benar-benar ke nak bercakap atau terpaksa bercakap, sengaja-sengaja bercakap. Dan dia juga menggambarkan sopan santun yang sangat tinggi, politely-nya itu ataupun sikap menghormatinya itu bukan saja mahu didengar tapi mahu juga mendengar. Ini di antara kekuatan-kekuatan dalam komunikasi. Mengapa Hasan Al-Banna sangat utamakan kemahiran bertutur? Kemahiran bercakap dengan bahasa yang paling fasih. Bercakap dengan bahasa yang paling santun. Kerana karakter manusia banyak tersimpan di dalam komunikasi yang dilakukan. Karakter kita banyak ditampilkan. Ditampilkan. Sebab itu kalau setengah buku-buku komunikasi mengatakan first impression dalam pertemuan pertama, penampilan pertama kita, 70% of our 70% karakter kita terpapal dalam first impression. Sebab itu jangan main-main kalau pertemuan kali pertama. Pertemuan kali pertama, orang yang melihat kita nampak kita jujur ke tidak, kita ikhlas ke tidak, kita santun ke tidak, kita hormat orang ke tidak, kita ada ilmu ke tidak, kita confident tak apa yang kita cakap, kita ada data ke tidak, kita mula berbohong ke tidak. Maka sekali lagi, walaupun pertuturan itu mungkin tidak lama, mungkin tidak panjang, tetapi pertuturan kita, bahasa kita, pilihan perkataan kita, isi perbualan kita, cara kita melontarkan, suara kita, cara angguk kita, nada suara yang kita guna, body language yang kita guna, gerak tangan yang kita guna, itu semua menggambarkan siapa kita sebenarnya dalam komunikasi itu. Adakah yang dicakap itu dia benar-benar tahu ataupun bercakap-cakap atas apa yang dia dengar-dengar. Jadi sekali lagi mari kita menyemak diri. Sudahkah kita memiliki kemahiran berkomunikasi yang baik? Kerana untuk menjadi pejuang agama Allah, tidak ada modal lain yang paling mahal selain mampu berinteraksi dengan baik dengan mad'unya, dengan orang-orang yang kita temui, dengan siapa saja yang kita temui. Maka sebab itu sekali lagi kepada semua yang ingin membantu mengubah diri, Ramadan harus boleh mengubah diri kita, mengubah karakter kita, mengubah cara berfikir kita, mengubah perasaan-perasaan yang tersimpan dalam diri kita. Jika tidak, Ramadan itu tidak ada maknanya pada kita. Paling besar, atau kita kata paling mudah nak dikesan, sudahkah kita jadi hamba Allah yang bersyukur? Bersyukur maknanya merasa paling dekat, lebih dekat, lebih dekat, lebih dekat dengan Allah dengan ketaatan. Bukan dekat dengan Allah dengan maksiat. Dekat dengan Allah tapi bawa dosa. Maka rugilah orang yang berjumpa Ramadan tapi tidak dapat ampunan ketika di Ramadan. Tidak dapat apa yang nak taubatnya tidak dapat diterima ketika di Ramadan. Sebab itu sekali lagi hujung ayat 185 supaya kita menjadi orang yang mampu bersyukur. Kalau dia tidak berubah, dia tidak akan bersyukur. Kalau dia tak mampu jadi lebih baik, dia tidak akan bersyukur. Sebab itu kita kata bukan nasib baik. Tak. Nasib baik lah. Tak. Bukan soal nasib baik. Soalnya Allah pilih atau tak pilih. Allah nak kita berubah ke tak berubah. Yang kata, itu Allah tak nak bagi saya berubah. Tak. Apa azam kita di bulan Ramadan kemarin? Bulan Ramadan kita nak masuk syurga. Bulan Ramadan kemarin kita tak nak masuk neraka. Bulan Ramadan kemarin kita nak dapat ampunan. Bulan Ramadan kemarin kita nak taubat kita diterima. Ini di antara perjuangan-perjuangan kita. Tolong ingat balik. Sebab itu membawa karakter ataupun 10 wasiat ini untuk mengukuhkan siapa kita. Siapa kita sebenarnya selepas Ramadan. Adakah kita benar-benar berubah selepas Ramadan ataupun kita kekal macam biasa, back to square one kata orang. Jadi macam biasa balik, dah habis Ramadan dah. Janganlah pening-pening sangat. Back to normal. Dah. Kita dah new norm. Dan norma baru sekarang. Ramadan sudah ajar kita baharui norma-norma kita ni berpuluh-puluh tahun. Tapi kita tak berubah.
Sulit berubah. Sebab apa? Kita tak rasa Ramadan mengubah kita. Kita yang berubah dari dalam Ramadan, dari belum Ramadan masuk Ramadan, dari masuk Ramadan keluar Ramadan. Tapi yang keluar yang masuk sama. Ini masalah besar kita. Jadi bagaimana kita nak jadi orang yang bersyukur? Okay, jadi sekali lagi satu daripada modalnya ialah belajar menguasai bahasa dengan cara yang baik, dengan cara yang ikhlas, kerana karakter kita, sahsiah kita, akhlak kita sangat banyak tertampil hanya melalui percakapan, perbualan, interaksi, penampilan. Sebab itu kadang-kadang kita tak bercakap tapi orang tengok kita, orang bercakap. Orang tak bercakap dengan kita, orang itu bercakap dengan dirinya. Kerana kamu boleh jadi penyebab untuk orang lain berdosa, kamu juga berdosa. Maka kalau boleh, kita tak mahu menampilkan apa yang kita katakan penampilan-penampilan yang tidak baik. Penampilan-penampilan yang boleh menjejaskan apa yang kita bawa. Saya ni orang Islam. Saya ni orang Islam. Kalau orang Islam pergi mana-mana menyibukkan, melukakan, memalukan, memilukan, maka tak layak dia mengaku dia hamba Allah. Seorang hamba Allah ke mana pun dia pergi, dia jadi sungai. Ini dah ulang banyak kali dah. Setiap hamba Allah ke mana pun dia pergi, dia tetap jadi sungai. Dia tetap jadi madu. Dia tidak jadi cuka. Itu kita kata kadang-kadang kebaikan kita ni, banyak dah buat kebaikannya tapi belum jumpa akhlak yang baik, maka akhlak yang buruk itu menjadi cuka kepada madu. Maka kekuatan yang nak dibina, maka kita nak, kalau boleh, kita nak yang bercakap keluar tu yang manis-manis saja. Dengan syarat belajar, dengan syarat praktis, dengan syarat berdoa, dengan syarat pergi kuliah, buat kajian, masuk dalam bidang-bidang yang kita mahu baiki. Maka kalau kita mungkin dah tak sempat, kita dah tua ke, kita dah pencen ke, apa ke, kita tetap jadi contoh bahan komunikasi kepada anak-anak, kepada cucu-cucu. Jadi saya seru kepada semua nenek-nenek, jangan sombong dengan cucu, jangan cakap kasar dengan cucu. Kerana apa? Kerana cara berbual kita dipotokopi langsung oleh anak dan cucu. Cara berbual, kalau kata muda makin bahasanya buruk-buruk. Dah tua ni buang le. Kita tahu mak kita tu memang pandai baran dulu. Mak kita tu memang garang. Mak kita, apalagi maknya cikgu. Cari salah je lebih banyak daripada cari yang betul. Okay, sebab itu sekali lagi, setelah kita berumur, kita tetap, walaupun selagi kita hidup, gerak-geri kita, perbualan kita, cara makan kita, cara duduk kita, cara bersembang kita, cara berpakaian kita, semuanya jadi model untuk dipotokopi oleh anak-anak di bawah kita. Oleh anak kita, menantu kita, cucu kita dan cicit kita kalau ada yang dah ada cicit. Sebab itu kita kata bangun balik kekuatan. Saya nak belajar bercakap yang tidak melukakan. Saya nak belajar bercakap yang tidak memalukan. Saya nak belajar bercakap yang tidak memilukan. Saya nak belajar bercakap tidak memberi komen yang tidak cantik. Komen yang melukakan, komen yang menyakitkan. Okey, katalah pergi rumah anak, misalnya rumah sepah-sepah, ya Allah, simpanlah perkataan, ya Allah. Mari sini kita tolong kemas sama-sama. Contoh. Yang kata, ya Allah teruknya rumah macam begini, macam itu, macam ini. Jangan. Kalau dulu pernah buat, okey sekarang buang. Kita makin lama makin, makin lama makin tua, makin lama makin berusia, makin lama makin banyak yang ditengok. Cara makan kita, ya Allah teruknya orang tua ni makan sepah-sepah. Jangan. Kita jaga. Sebab itu kita kata kemampuan kita berkomunikasi dengan lisan boleh, bukan lisan boleh, dengan ngangguk je pun boleh, dengan anak mata je. Dengan cara kita dengar, cakaplah, cakap, dengar ni. Tak. Kalau dah bercakap dengan cucu je, tolong tengok muka dia. Kalau tidak, dia tahu, ni opah ni tak kisah pasal dia. Opah ni memang tak sayang dia. Tengok mukanya. Walaupun yang dia cakap tu kita bukan tahu sangat. Yang dia cakap tu bukan penting sangat. Tapi pada mereka, bila mereka bercakap, maka dia perlu dilayan. Sama juga, kalau kita bercakap, kita perlu dilayan. Kita tidak ada orang yang dengar. Maka kalau benda yang kita cerita itu cantik ke tak cantik? Tak cantik, ada siapa nak dengar tak? Kalau komen kita itu membunuh, komen kita itu melukakan, siapa nak dengar?
Siapa yang agaknya bahagia dengan kita? Oleh itu sekali lagi kita nak jadi apa? Nak jadi apa kita kata? Kalau boleh kita nak jadi lebah ke mana pergi tak luka-lukakan orang. Okey? Jangan jadi lalat mana pergi dia bawa kuman. Apa dia pegang semuanya koyak, semuanya luka, semuanya kotor. Okey? Tapi kalau jadi lebah, di mana dia pergi tidak pernah ada dahan yang patah. Ni perangai lebah ni. Okey? Dia tak usik orang. Bermakna kalau berkomunikasi, jangan singgung orang. Jangan buat orang luka. Jangan buat orang sedih. Jangan buat orang marah. Okey? Lalat dan lebah. Lalat ke mana pergi, dia jumpa tempat kotor. Dia tak nak jumpa tempat baik. Tapi lebah ke mana dia pergi, dia pasti cari bunga. Dia pasti cari madu. Sebab itu hasilnya madu. Lalat kalau di mana saja dia singgah, walaupun singgahnya santun, yang. Tapi tetap dia membawa kuman. Maka kekuatan yang kita nak angkat ialah belajar untuk bercakap. Walau kalau sebab itu Nabi pesan, kalau tak ada benda yang baik kamu nak cakap, lebih baik diam. Diam itu emas. Bercakap itu perak. Kata Allah, kata Nabi, kalau kita kalau yang dicakap itu tidak menarik, tidak menguntungkan, tidak mendekatkan kita kepada Allah. Sebab itu nak berbual, cerita-cerita yang kita nak bualkan itu dekatkan kita dengan Allah ke tidak? Bercakap yang baik kata Allah kita rasa isi perbualan kita itu diterima Allah ke tidak? Okey. Sebab itu sekali lagi Hasan Al-Banna mengambil kira bahawa untuk menjadi seorang pejuang, untuk menjadi seorang yang mampu dicontohi, untuk menjadi seorang yang benar-benar mampu menjaga marwah orang Islam, harga diri orang Islam, maka kita harus mampu untuk menyampaikan apa yang kita nak sampaikan dengan baik, dengan santun, terhormat, lembut, tidak melukakan, tidak menghina, tidak memilukan, tidak memalukan. Kerana kita kata sepatah kata belum tentu dapat ampunan walaupun 1000 tahun. Okey? Sebab itu luka hari ini belum mampu disembuhkan walaupun sudah bertahun-tahun. Kerana lukanya kita tak nampak. Okey? Sebab itu kita kata kita nak bangun balik kekuatan. Kita jangan sangka apa yang kita cakap itu baik tetapi belum tentu baik pada orang yang mendengar. Oleh itu, prinsip komunikasi yang baik tadi ialah bercakap untuk mendekatkan orang dengan Allah, bercakap untuk membantu dia jadi lebih baik, bercakap untuk mengingatkan dia dengan penuh santun. Sebab itu kalau kisah badui yang buang air kecil ataupun kencing dalam masjid saja, sahabat dah sing-sing lengan nak marah dia dah. Kerana buang air kecil ataupun kencing dalam masjid. Tapi Nabi kata tak apa. Kamu pergi tolong bersihkan. Okey? Biar aku yang cakap. Biar aku yang bagi tahu dia. Nabi bercakap, berbual dengan cara paling santun. Hanya disebabkan peristiwa itu sahaja. Badui tadi akhirnya masuk Islam. Ini kekuatan yang nak bangun. Akhlaknya. Maka kekuatan sekali lagi. Komunikasi yang baik. Ataupun kita kata pertuturan yang baik, bahasa yang kemas, bahasa yang santun, bahasa yang tidak ada pembohongan, bahasa yang tidak ada yang menunjukkan kita benar-benar ikhlas, bahasa yang menunjukkan kita benar-benar ada fakta nak dicakap, bahasa yang benar-benar menunjukkan kebenaran. Itulah bahasa-bahasa yang membantu untuk kita kalau nak jadi pendakwah-pendakwah lah, nak jadi ibu-ibu yang berkesan, nak jadi guru-guru yang menarik, nak jadi sahabat-sahabat yang tidak mudah dilupakan. Jadi ini di antara modal penting kita. Maka wasiat Hasan Al-Banna yang ketiga ini merupakan satu daripada karakter-karakter yang harus dibina. Kerana dia melibatkan diri kita dan melibatkan orang lain. Dia melibatkan Allah, melibatkan Rasulullah. Sebab itu tidak ada orang yang baik pertuturannya paling baik melebihi baiknya pertuturan Rasulullah.